Mesiko y Orbo y ni Sekti. De Sandara ya mire Babelda Tiara. Tikira cengkak pelap parfum dah sih kak. Ada wajah tenda pun akhir-akhir ini terang mumer kak. Mira putuk bandingan lu kek kena kena cinta. Tiga lebar kiri. Partem Desember ni kan. Pardon, nak dah jadi disdiri ye. Toba toba, mujhe to lagta tha mera short duniya ka aakhri thak. Iska matlab hai jaldi hi aap creepy fan nahi ho. तो सादे अच्छे नहीं लगते ऊपर से रो रहे मेरा नाम इफिन है हां फाउल हो गए तेरी पैंट को भी जरा रास्ते से लेना